menyelesaikan tugasan 2 SJHK 3233 Kurikulum Sejarah Sekolah Rendah Tajuk yang ini saya bentangkan pada hari ini ialah Perkembangan Pengurusan Kurikulum Sejarah Sekolah Rendah dan Ciri-Ciri Guru Sejarah yang berkesan Dalam isi kandungan yang ini saya bentangkan pada hari ini ialah Pendahuluan Kaedah pembelajaran berdasarkan di SKP Kronologi Perkembangan Pengurusan Kurikulum Sejarah Sekolah Rendah Matlamat Kurikulum Sejarah Sekolah Rendah Seterusnya Rasional Perubahan dan Perkembangan Kurikulum Sejarah Ciri-ciri Guru Sejarah Sekolah Rendah dan Kesan Cabaran Guru Sejarah Strategi Guru Sejarah Impak Terhadap Murid Dan akhir sekali penutup uh, Pendahuluannya Pendidikan sejarah di sekolah rendah penting untuk membentuk jati diri semangat patriotisme dan kesedaran sejarah murid. Seterusnya, pengurusan kurikulum sejarah telah melalui pelbagai transformasi selaras dengan keperluan semasa dan abad ke-21. Kurikulum kini menekankan kebat Pembelajaran konseptual dan integrasi teknologi TMK bagi menjadikan PDPC lebih menarik. Seterusnya, guru sejarah berperanan bukan sekadar menyampaikan fakta semata-mata tetapi juga membimbing murid untuk menilai, menghargai dan menghayati warisan bangsa seterusnya keberkesanan keberkesanan pengajaran bergantung pada gabungan kurikulum yang mantap dan kecakapan guru yang profesional serta berinovatif. Akhir sekali matlamat utamanya ialah melahirkan murid yang berpengetahuan, berfikiran kritis dan mempunyai semangat patriotik yang Kronologi perkembangan pengurusan kurikulum sejarah sekolah rendah bermula daripada pra merdeka iaitu asas pengajaran sejarah beralih kepada pasca kemerdekaan iaitu selepas tahun 1957 pembentukan kurikulum nasional seterusnya bermulalah era KBSR iaitu kurikulum bersepadu sekolah rendah beralih kepada era penekanan patriotisme dan kewarganegaraan akhir sekali era KSSR iaitu Curriculum Standard Sekolah Rendah Seterusnya saya akan menerangkan pra-merdeka iaitu asas pengajaran sekolah rendah pada tahun 1918 titik tolak pengenalan subjek sejarah di Tanah Melayu Subjek sejarah boleh diajarkan di Maktab Melayu Melaka kepada bakal guru. Fokus awalnya ialah sejarah tempatan dan penjajahan beralih kepada tahun 1930 subjek sejarah diperkenalkan di sekolah sejarah dijadikan mata pelajaran rasmi di sekolah aliran Melayu dan Inggeris seterusnya tujuannya adalah untuk memupuk pengetahuan tentang asal usul bangsa dan penjajahan seterusnya pada tahun 1951 skop Kurikulum bertambah luas iaitu kandungannya merangkumi sejarah tempatan British dan dunia Hasil skop kurikulum ini adalah daripada cadangan laporan Bernus dan Pembu Seterusnya beralih kepada era pasca kemerdekaan iaitu pembentukan kurikulum nasional Pada tahun 1960, hasil laporan penyata Rahman Khalid Kurikulum disusun semula untuk menempati keperluan negara merdeka Ia menekankan pendidikan moral, sivik dan patriotisme Seterusnya pada tahun 1967, sukatan pelajaran baharu. Kurikulum disemak mengikut cadangan Rahman Talib. Uh, kurikulum mula menyatukan kandungan sejarah pembangsaan dan pembangunan negara. Seterusnya pada era KBSR, iaitu kurikulum bersepadu sekolah negara bermula dilaksanakan pada tahun 1983. Sejarah tidak lagi dia ajar secara berasingan tetapi dimasukkan dalam subjek kajian tempatan fokusnya adalah terhadap nilai murni, pengalaman murid dan semangat kenegaraan Beralih kepada tahun 1994, kurikulum bersepadu sekolah rendah di PSR ini diperkukuhkan pendidikan sejarah dan geografi digabungkan dalam kajian tempatan. Pendekatannya adalah lebih menyeluruh dan berasaskan masyarakat setempat. Uh, beralih kepada era penekanan patriotisme dan kewarganegaraan pada 2001. Pendidikan sejarah dan kewarganegaraan ditekankan. Kerikilan ini merupakan inisiatif oleh Tun Abdullah Ahmad Badawi. Ia menekankan aspek patriotisme, jati diri dan pendekatan praktikal. Faham uh, Atira dan Maisara? Faham. Okey, kita beralih kepada era yang terakhir iaitu era KSSR, Curriculum Standard Sekolah Rendah. Pada tahun 2011, KSSR, KSSR ini diperkenalkan. Kajian tempatan digantikan dengan subjek sejarah. Sejarah menjadi subjek teras tahun 4 hingga 6 mulai 2014. Matlamat KSSR ini adalah untuk memupuk semangat cinta akan negara dan kefahaman sejarah nasional pada tahun 2014, penekanan kepada sejarah negara kandungannya difokuskan kepada topik tempatan, perjuangan kemerdekaan dan warisan negara. Akhir, akhir sekali pada tahun 2017, KSSR iaitu Kecematan 2017 diperkenalkan dan ia masih digunakan hingga matahari hari ini. Di SKP Sejarah Semakan menekankan kebat iaitu kemahiran berfikir Aras tinggi, 6C si, dan nilai warning Penilaian dilaksanakan melalui pentaksiran bilik darjah PBD dan berdasarkan peperiksaan semata-mata. Uh, matlamat kurikulum sejarah ini dilaksanakan adalah untuk melahirkan generasi yang berilmu luas dan berwawasan tentang warisan sejarah bangsa serta negara. Seterusnya, matlamatnya adalah untuk memperkasa semangat patriotisme dalam kalangan murid agar mereka menyanjungi perjuangan dan pengorbanan tokoh-tokoh terdahulu. Seterusnya, matlamatnya adalah untuk membina kesedaran sejarah yang mendalam sebagai asas pembentukan jati diri kebangsaan. Kemudian, matlamat kurikulum ini adalah untuk mengisankan nilai patriotisme, perpaduan nasional dan tanggungjawab sosial. Dalam diri setiap individu Di samping itu, matlamat ini dapat membentuk keupayaan murid Untuk menghubungkan peristiwa silam dengan realiti kontemporari Akhir sekali, matlamat kurikulum sejarah ini Untuk menunjangi pembentukan warga negara yang berfikiran kritis Berakhlak baik dan menghargai kepelbagaian budaya masyarakat Malaysia uh, Kita beralih kepada rasional perubahan dan perkembangan kurikulum sejarah. sebelum KSSR 2011, um, kurikulum ini berasaskan penilaian peperiksaan iaitu tidak menggambarkan penguasaan sebenar murid. Pada KSSR 2011, nilai murni dan pengajaran berasaskan kehidupan sebenar diperkenalkan. Seterusnya, KSSR disemak semula pada 2017 dalam KSSR semak lain secara sebagai pengalaman pembelajaran bermakna dan berasaskan nilai. Bagi KSSR Semak ke-2017, ia menekankan konsep tahap penguasaan yang mempunyai enam tahap. Pada tahap uh, penguasaan pertama, murid tahu. Seterusnya, pada tahap penguasaan duit, kedua, murid tahu dan faham. Pada tahap penguasaan tiga, murid tahu, faham dan boleh buat pada tahap penguasaan empat murid tahu, faham dan boleh buat dengan beradab pada tahap penguasaan kelima murid tahu, faham, boleh buat dengan beradab terkecil dan akhir sekali pada tingkat yang paling tinggi tahap penguasaan enam murid boleh tahu, faham, boleh buat dengan beradab misalnya uh, seterusnya ciri-ciri sejarah yang berkuru sejarah yang berkesan Dapat banyak ciri-ciri guru sejarah yang berkesan untuk menjadikan pembelajaran sejarah di sekolah bermakna dan dipahami oleh murid Antaranya termasuklah berpengetahuan luas Guru mestilah mengetahui isi kandungan sejarah dan setiap konteks tempatan Seterusnya, guru hendaklah kreatif dan inovatif Seperti guru mestilah menggunakan strategi visual dan digital Guru juga mestilah mempunyai patriotik dan bersemangat Guru perlu menjiwai perjuangan bangsa. Seterusnya, guru mestilah mempunyai sifat empati iaitu guru memahami tahap murid dan gaya pembelajaran murid yang berbeza-beza. Seterusnya, guru juga mestilah komunikatif. Guru mestilah menghidupkan pelajar. Pembelajaran melalui naratif yang menarik supaya murid tidak terlalu bosan untuk mempelajari subjek sejarah. Dan akhir sekali, guru sekali guru mestilah berorientasikan nilai iaitu guru mendanakan semangat cinta akan negara dalam diri murid-murid. Seterusnya kita melihat guru sejarah yang berkesan ini dengan dikaitkan dalam elemen 3E dalam PDPC sejarah seperti yang pertama engagement guru melakukan aktiviti inquiry simulasi dan peranan murid aktif contohnya guru menayangkan video perjuangan kemerdekaan untuk menarik minat murid. Yang kedua, enhancement iaitu memperkukuhkan kefahaman dengan perbincangan dan analisis sumber. Contohnya, murid menganalisis dokumen proklamasi pro pro kemerdekaan bagi memahami maksud sebenar kemerdekaan. Dan akhir sekali, extension iaitu mengaplikasikan kehidupan sejarah dalam situasi baharu atau isu semasa contohnya murid mengaitkan semangat patriotisme tokoh sejarah dengan tanggungjawab generasi muda masa kini seterusnya kita beralih kepada guru sejarah yang berkesan dengan mengaitkan elemen 3R dalam PDPC sejarah seperti di level guru mengaitkan peristiwa sejarah dengan isu semasa contohnya Guru menghubungkan perjuangan kemerdekaan dengan semangat nasionalisme masa kini um, Guru boleh membincangkan peranan Malaysia dalam ASEAN Seterusnya ah, yang kedua iaitu rigor Guru memberi tugasan menganalisis kucil dan akibat sesuatu peristiwa itu berlaku Contohnya murid menganalisis faktor kejatuhan Melaka Dan kesannya terhadap perdagangannya di tanah Melayu. Tugas, tugasan yang boleh diberikan oleh guru kepada murid ialah esei berdasarkan sumber sejarah dan art yang akhir sekali, relationship. Guru sejarah yang berkesan membina hubungan positif dengan murid, memimpin dengan empati serta menyesuaikan pendekatan pengajaran berdasarkan minat dan keperluan individu. Contohnya, sesi perbincangan kumpulan berasaskan murid topik sejarah guru memberi galakkan dan maklum balas uh, membina dalam tugasan yang dilakukan oleh murid. Seterusnya, dalam pengajaran yang dilaksanakan oleh guru di sekolah, sudah tentulah mempunyai cabaran. Antara cabaran guru sejarah di sekolah pada masa kini adalah keterbatasan minat murid terhadap macam pelajaran sejarah Ramai murid menganggap sejarah sebagai subjek hafalan semata-mata, bukan media untuk berfikir secara kritis. Guru perlu berinovasi agar pengajaran lebih menarik, interaktif dan bermakna. Seterusnya, guru menghadapi cabaran kekangan masa dan sukatan pelajaran yang terlalu padat. Guru sering berhadapan dengan tekanan untuk menamatkan silibus dalam masa terhad di samping melaksanakan tugasan-tugasan luar yang diberikan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia sekaligus menjelaskan pelu menjejaskan peluang melaksanakan aktiviti berbentuk penerokaan sejarah yang mendalam disebabkan masa guru yang terhad untuk mengajar guru ini tidak mampu untuk melaksanakan aktiviti berbentuk penerokaan sejarah yang mendalam seperti melaksanakan lawatan ke tapak-tapak bersejarah dan akhir sekali cabaran guru adalah kekurangan sumber dan bahan bantu mengajar yang, yang autentik. Tidak semua sekolah mempunyai akses kepada bahan digital seperti peta sejarah interaktif atau akhir tempatan yang boleh menghidupkan pengajaran sejarah secara konstektual. Uh, berdasarkan cabaran yang dihadapi oleh guru, guru boleh melakukan pelbagai strategi untuk menjadikan satu proses pembelajaran di sekolah itu berkesan dan bermakna kepada murid antara strategi yang boleh dilaksanakan oleh murid iaitu pendekatan kreatif Guru boleh menggunakan pendekatan kreatif seperti bercerita, lakonan bersejarah dan pembelajaran berasaskan projek untuk menjadikan PDPC lebih menarik. Penggunaan media digital seperti video dan puisi interaktif juga dapat meningkatkan motivasi murid untuk terus belajar sejarah dengan semangat. Seterusnya, guru boleh merancang PDPC secara strategik guru perlu merancang PDPC secara strategi dengan menggabungkan beberapa hasil pembelajaran dalam satu aktiviti. Teknologi pembelajaran digital dan otak interaktif boleh membantu menyebabkan masa serta memperkukuh kefahaman murid. Akhir sekali, guru boleh menghasilkan bahan sendiri melalui inovasi Guru boleh menghasilkan bahan sendiri Menggunakan sumber tempatan Akib digital dan sejarah lisan Selain itu kerjasama melalui Komuniti profesional PLC serta penggunaan Aplikasi seperti Padlet dan Keva Dapat memperkayakan bahan Bantu mengajar yang boleh digunakan oleh guru Semasa proses PLC uh, Impak terhadap murid Guru uh, sejarah berkesan ini Dapat memberi impak positif kepada murid Yang pertama, meningkatkan minat dan penglibatan aktif murid Murid dalam pembelajaran sejarah melalui pendekatan interaktif Dan menyeronokkan Seterusnya, membentuk pemikiran kritis dan analitik dan analitis murid berpeluang menilai peristiwa sejarah daripada pelbagai perspektif bukan daripada satu perspektif yang terhad itu sahaja Uh, akhir sekali, uh, guru sejarah yang berkesan mampu memberi impak kepada murid dengan meningkatkan kemahiran abad ke-21 Seperti dalam elemen 6C yang terdapat dalam abad ke-21 Iaitu kereta, keluarga negaraan, kolaborasi, komunikasi dan kreativiti uh, Dan pemikiran kritis serta penggunaan teknologi secara berda'atika Yang terdapat dalam kemahiran abad ke-21 uh, Jadi Uh, akhir pada pembentangan saya secara keseluruhannya Pengurusan kurikulum sejarah yang terancang dan relevan memainkan peranan penting dalam melahirkan generasi celik sejarah serta berjiwa patriotik perubahan kurikulum yang selaras dengan tuntutan semasa memastikan pendidikan sejarah kekal dinamik dan bermakna kepada murid sekolah rendah keberkesanan pelaksanaannya amat bergantung pada kompetensi kreativiti dan komitmen guru sejarah dan mukim dalam menghidupkan nilai serta semangat warisan bangsa gabungan antara kurikulum yang holistik dan guru sejarah yang berkesan mampu membentuk murid yang berpengetahuan berfikiran kritis berakhlak serta menghargai sejarah negara sendiri Justeru itu usaha memperkukuh kurikulum dan memperkasakan profesionalisme guru perlu diteruskan bagi memastikan pendidikan sejarah bukan relevan dan berimpak bagi untuk generasi masa ada masa hadapan supaya sejarah kita tidak dilupakan dan diubah oleh mana-mana pihak yang tidak bertanggungjawab. Uh, itu sahaja bagi pembentangan saya pada hari ini. Sebelum saya mengakhiri pembentangan saya pada hari ini, saya ingin menyokong um, pendengar-pendengar uh, saya pada, uh, yang ada di hadapan saya pada hari ini. Okey. Soalan pertama, saya, yang saya ingin tujukan kepada Maisara. Um Okey. Kepada Atilahlah. Apakah kemaslamat utama kurikulum sejarah di sekolah rendah dan bagaimana kaedah pembelajaran dalam DSKP menyokong pencapaiannya? Okey, jawapannya ialah Matlamat utama kurikulum sejarah sekolah rendah Ialah untuk membentuk murid yang berpengetahuan tentang sejarah negara Berjiwa patriotik dan menghargai perjuangan tokoh terdahulu Kaedah pembelajaran dalam BSKP menekankan pendekatan inquiry Berasaskan projek dan penerokaan sumber sejarah yang membantu murid berfikir secara kritis, memahami kronologi peristiwa dan mengaitkannya dengan realiti semasa. Jawapan yang bagus sahaja. Okey, seterusnya saya ingin mengajukan soalan yang lebih beradas tinggi kepada saudari Maisara iaitu mengapakah guru sejarah yang berkesan perlu mengaplikasikan elemen 3R iaitu relevance, frequent, relationship dalam PDPC sejarah Baiklah, okay, pada pendapat saya um, guru sejarah yang berkesan ni perlu mengaplikasikan elemen 3 ahli ini terhadap, untuk menjadikan PPC lebih berpartner dan konstituen uh, dalam elemen ini membantu murid menaikkan prestasi sejarah dengan isu semasa uh, Manakala, Perikuan pula menggalakkan pemikiran mendalam melalui analisis punca dan akibat peristiwa Dan akhir sekali, ilahi relationship yang pembina hubungan positif antara guru dan murid Dan empati serta bimbingan berasaskan minat Contohnya, uh, guru dia boleh mengaitkan perjuangan kemerdekaan dengan nilai betul Islam masa kini Sambil memimpin murid untuk menghasilkan projek efektif Uh, jawapan yang sangat tepat sekali Maisara. Uh, sesudah sesi soal jawab uh, dengan kedua-dua penonton kita pada hari ini, jadi berakhirlah pembentangan saya uh, untuk tugasan dua subjek sejarah ini Sekian terima kasih.